Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabrisland. Sekumpulan lelaki ditahan dekat sebuah spa kunyit di Syaki melakukan aktiviti kunyit mengunyit antara satu sama lain. Tetapi, polis Kuala Lumpur kata, mereka tidak boleh diteruskan dakwaan kerana memang tak ada peruntukan yang boleh mendakwa mereka. Lalu mereka itu pun dilepaskan. Kita rasa benda ni mungkin boleh masuk ke bahagian mahkamah syariah Tetapi itulah Dekat mahkamah syariah pun Kanun berkenaan dengan perkara itu Telah pun dibatalkan pada tahun lalu Dan macam mana kita nak buat ni eh Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian di saat kita tengah sibuk pasal kisah Albert T, Syamsul Iskandar Ma'akin, cerita tentang PR Sabah, cerita tentang Sofia Rini Binti Buyung dan macam-macam lagi, kita dikejutkan dengan serbuan oleh pasukan penguatkuasa dan juga polis terhadap sebuah spa kunyit yang berada di tengah-tengah Kuala Lumpur. Di mana dalam serbuan itu, lebih 200 orang lelaki telah ditahan kerana disyaki menjalankan aktiviti kunyit-mengunyit antara satu sama lain. Dan yang lebih mengejutkan tuan-tuan dan puan sekalian, mereka yang menjalankan aktiviti itu bukan sekadar orang biasa-biasa tetapi ada doktor, ada profesional, bahkan ada timbalan pendakwa raya, pembantu SUK, semua adalah. Dan dikatakan tuan-tuan dan puan-puan, salah seorang yang telah ditahan itu ialah merupakan pegawai khas kepada salah seorang yang berhormat dekat Pakatan Harapan. So, adakah perkara itu benar? Wallahu Tetapi kalau anda rajin melayari sosial, sosial media, pastinya anda tahu siapakah yang saya maksudkan. Sama ada benar atau tidak, masih lagi belum mendapat apa-apa pengesahan. Tetapi percaya cakap saya, benda-benda macam ni memang agak payah untuk mendapatkan pengesahan. Tetapi isunya sekarang ini, tuan-tuan dan puan-puan, terdapat beberapa pihak aktivitas asasi manusia yang dok marah tentang serban itu bahkan ada yang mempertikaikan tindakan merakam video serban tersebut dan juga menyebarkannya. Tapi saya cakap terus terang, tindakan merakam video serban itu merupakan satu tindakan yang patut kerana itu ialah bukti. Memang kalau ikutkan kita memanglah nak jaga aib dan sebagainya tetapi benda itu ialah bukti. Anda katalah, if all things goes wrong, maka at least ada bukti yang kita buat serban itu dan serbuan itu pula memang merupakan serbuan yang memang ialah betul lah di sisi undang-undang sebenarnya. Tetapi ada juga yang mengamuk tuan-tuan dan puan-puan termasuklah Nick Elin. Nick Elin kata apa? Dia kata takkanlah sekumpulan lelaki nak menghabiskan masa dekat spa pun nak dihalang dan sebagainya. Kan apa bukti mereka melakukan aktiviti kunyit mengunyit dan macam-macam lagi. Macam tu lebih kurang tuan-tuan sekalian -tuan, ayat Nick Elin itu. Tetapi menjawab tentang Nick Elin, saya teringat satu perkara tuan-tuan dan puan-puan iaitu berkenaan dengan cabaran beliau terhadap enakmen jenayah syarikat Kelantan yang menyaksikan 16 enakmen telah dibatalkan oleh Mahkamah Persekutuan. Tapi kita akan pergi ke situ sebentar nanti. Yang penting sekarang ini, bila anda mengikuti kisah kunyit mengunyit ini, anda pasti tahu yang ketua polis Kuala Lumpur iaitu Datuk Fadil Marsus mengatakan yang kesemua lelaki itu memang susah untuk dicas. Kenapa? Kerana tidak ada seseorang pun daripada lelaki-lelaki yang ditangkap atas aktiviti yang disyaki mengunyit itu mengaku mereka adalah mangsa. Dan of course mereka juga tidak mengaku buat secara sukarela. Jadi sekarang ini isu timbul kerana di bawah section 377A kanun kesesaan ianya adalah perbuatan kunyit suka sama suka. Sedangkan masa serban itu dibuat, mereka tidak buat aktiviti mengunyit. Di membuat aktiviti mengunyit macam ada yang tidak berpakaian lah, hanya bertuala dan sebagainya. Jadi secara zonnya memang kita rasa dan yakinlah yang mereka itu sedang melakukan aktiviti mengunyit tetapi tidak ada perbuatan mengunyit sedang berlaku. So 377A mungkin payah nak dibuat. And then kemudian kita nak charge bawah 377C pun tak boleh. Sebab dalam section 377C kandung kesesaan mesti ada mangsa. Contoh macam kes Anwar Ibrahim menentang Saiful Bukhari Azlan di mana Saiful Bukhari menyatakan yang beliau ialah mangsa. Sebab itu kes itu boleh proceed. Cuma sekarang ini tak ada sesiapa pun yang mengaku diri mereka sebagai mangsa. Jadi kalau tidak ada mangsa maka tak ada pemangsa. Kes itu tak boleh nak carry on. Maka semua lelaki yang telah melakukan aktiviti mengenai itu telah dibebaskan dengan jaminan polis tuan-tuan dan sekalian. Jaminan polis tu maksudnya apa? Maksudnya dalam tempoh tertentu polis akan panggil mereka balik kalau perlu untuk menyambung siasatan berkenaan kes ini kalau nampak macam ada uh, orang kata apa? Uh, un, apa tu bukti baru ke apa-apa ke macam tu lebih kurang tuan-tuan dan puan. Tetapi safer to say yang mereka ini semua lepas begitu saja kerana polis Kuala Lumpur kata tidak ada sebarang section yang boleh charge mereka atas perbuatan yang mereka disyaki lakukan itu. Jadi benda itu menimbulkan kemarahan dekat masyarakat lah. Dia kata macam mana undang-undang ni kan? Macam mana mereka boleh lepas? Sedangkan mereka ini memang kertara sedang melakukan aktiviti-aktiviti yang menjurus ke kekunyitan. Tetapi tak boleh pula nak charge. Apa jadi dengan moral masyarakat Malaysia? Jadi di sinilah tuan-tuan dan puan pada pandangan saya adalah perlu sebenarnya untuk kita perkasakan mahkamah syariah. Tetapi bila menyebut tentang mahkamah syariah, kenapa sekarang tak boleh bawa perkara ini pergi ke mahkamah syariah? bukan ke dekat uh, wilayah selatan pun ada mahkamah syariah sebagainya. Baik. Anda pasti ingat tentang cabaran yang telah dikeluarkan oleh Nick Elin Zurina kepada Mahkamah Persekutuan berkenaan dengan Enakmen Jenayah Syariah Kelantan tak berapa lama dahulu. Because tahun 2 tahun lepas macam itulah. Saya ada buat video yang panjang berkenaanannya dan memberitahu tentang impak yang bakal berlaku terhadap jenayah syariah dan juga perkara, -perkara yang seumpamanya dengannya pada masa akan datang. Baik. Sekarang ini anda kena faham satu perkara tau antara jenayah syariah dan juga jenayah sivil, kedua-duanya ada kaedah pembuktian yang lain. Kalau macam jenayah sivil, dia kena betul-betul nampak depan mata dan sebagainya, sedangkan jenayah syariah ini bersifat mencegah. Kalau benda itu nampak perbuatan menjurus ke arah itu, kita dah boleh cegah, dah boleh charge. Walaupun charge itu mungkin tak begitu kuat, tetapi at least dia boleh charge juga. Sebab ada zon, boleh terlibat unsur zon kat situ. Tapi kalau jenayah sivil, dia kena perbuatan intercourse itu dibuktikan berlaku. Nak kena check DNA lah, tengok ada Aiman ni dekat lubang itu ini or whatever. Kena ada. Kalau selagi tak ada benda tu, tak nampak physically, tak ada bukti fizikal benda itu berlaku, tak boleh cas. Jadi di sinilah tuan-tuan sekalian, kenapa diperlukan enactment jenis syariah dalam hal ini. Tetapi kenapa tak boleh nak implement? Anda pasti ingat, cabaran yang terlibat oleh Iki Putra Mubarak terhadap uh, maka tu Mahkamah Syariah Selangor yang menjatuhkan hukuman berdasarkan kesalahan kunyit kepada dia. Tetapi dia cabar. Dia kata kesalahan kunyit ini bawah KK. kerana kesisaan. Benda kena kesisaan, mahkamah syariah ah, tak ada kuasa. Dan pada ketika itu, mahkamah pun bersetuju dengan apa yang terlibat oleh Iki Bufram Dewara itu. Dan presiden itulah yang digunakan oleh Nick Elin untuk mencabar 16 enakmen jenayah syariah Kelantan dekat mahkamah persekutuan. Actually dia cabas 19 kot 19 ke 18 tetapi 16 daripadanya telah dipersetujui untuk dihapuskan oleh mahkamah dan antara enakmen yang telah dihapuskan itu tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan ialah enakmen berkaitan dengan kunyit. Jadi sekarang ini bila enakmen syariah berkenaan kunyit itu dihapuskan di Kelantan cayalah keputusan mahkamah persetujuan itu meningkat. Jadi bila dekat Kelantan itu pun sudah dihapuskan maka negeri-negeri lain pun pastinya akan dihapuskan juga cuma tunggu masa saja. Dan katakanlah kalau ada pihak tak puas hati dengan keputusan polis Kuala Lumpur tak nak charge kerana tak ada bukti, tak ada section yang betul dan sebagainya, mereka nak bawa pergi ke uh, Mahkamah Kuala Lumpur untuk dakwa mereka yang mengunyit itu ataupun yang disyaki mengunyit itu, mereka akan cabar juga keputusan itu dekat Mahkamah Persetuan. Sama je nanti masalah je kan. Jadi daripada kita buang masa, maka memang tak boleh nak buat apa-apa lah. Memang kita tak boleh nak gunakan enakmen jenis syariah dekat sini secara asasnya. Kerana itulah, inilah yang saya katakan dulu kesan cabaran ni elit itu untuk kita pada masa akan datang. Bila ada salah satu perkara yang tidak bermoral berlaku dekat masyarakat kita, maka inilah dia. Kita tak buat apa. Tapi itulah, sekarang ini kata polis, sebenarnya tak boleh nak charge sebab victimless, tidak ada victim, tidak ada mangsa. Kalau ikut ke mahkamah syariah, undang-undang syariah ini sebenarnya ada yang tidak memerlukan mangsa sebagai contohnya judi. Judi siapa mangsa? Tak ada siapa mangsa pun. Engkau main judi, engkau yang nak dan engkau boleh dihukum kerana Nampak? Macam contohnya kesalahan uh, kata apa uh, minum arak. Engkau yang nak minum arak. Engkau yang bersetuju nak beli arak sebagainya. So kita kena charge kau atas tindakan minum arak itu. Walaupun kau bukan mangsa. Engkau yang nak buat. Tetapi benda itu salah di sisi syarak. Sama lah macam kes kunyit itu. Memanglah tak ada mangsa katakan. Tetapi oleh kerana engkau terlibat dengan benda itu, kau datang ke situ, engkau nampak macam tu dan dan keadaan zon kau pun dah memang kau tengah menjalani aktiviti kunyit. Bahkan siapa ada tumpuk darah lagi tuala kan? Maka dah, kalau ikutkan mahkamah syariah Dah boleh charge dah senangnya Tetapi itulah Macam saya katakan tadi Cabaran oleh Nek Elin itu telah menyebabkan mahkamah syariah Tidak ada kuasa untuk charge benda-benda berkaitan dengan Kunyit ini tuan-tuan dan -tuan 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 sekalian dan basicallynya oleh kerana itu kita mengharap agar mahkamah syariah ini dapat diperkasakan tetapi menyebut tentang nak perkasakan mahkamah syariah bila kita sebut tentang benda tu pasti akan ada orang yang peli mana pergi RUU 355 mana pergi RUU 355 sekarang macam nilah RUU 35 telah dibentangkan pun ketika Najib menjadi Perdana Menteri. Dibentangkan melalui usul persendirian oleh Tong Ruah Jadi. Dan kemudian benda itu bukan sekadar mendapat tentangan daripada orang-orang bukan Islam tetapi mendapat tentangan juga daripada sebahagian orang-orang Islam itu sendiri. Terutamanya mereka yang kita nampak berada kajian ini sekarang kalau ikutkan kan. Mereka kata oh RUU itu tak bagus lah, bersifat blanket lah dan RUU itu macam berikan uh, blank check dan macam-macam lagi. So mereka pun nak nak wujudkan satu benda yang alternatif. Tapi sebab kan tak wujud pun masalahnya. Dan bila PAS menjadi sebahagian kerajaan pada ketika itu, tahun 2020 sampai tahun 2022, masa itu kita tengah sibuk dengan pandemik. Dan kita semua tahu kalau ada benda lebih mencengkam, benda-benda berkaitan dengan usul pensidirian ini pasti akan dikebawahkan ataupun tidak diutamakan sebab ada benda yang lebih penting. Tetapi itulah, kita mengharapkan kerajaan sekarang untuk perkasakan mahkamah syariah pun memang macam tak nak percara lah kan. Tak nak cakap lebih-lebih. Kau dengan Jaya Gikan, dua kata kawasan pula. Tapi itulah. Sekarang ini nak tak nak satu-satunya jalan kalau kita nak pastikan benda-benda kunyit seperti ini dapat dicegah, kita kena perkasakan mahkamah syariah dan bak kata Dato' Fadil memang kena pindah undang-undang ni. Sebab kalau tak pindah undang-undang ni, mampuslah. Sampai bila-bila pun kita tak kena pacar mereka ini mengunyit kerana satu, mereka tidak ada mangsa yang mengaku dan nombor duanya, susah nak buktikan yang aktiviti kunyit itu berlaku. Tetapi kalau ikutkan ada satu pihak tuan-tuan sekalian, mereka kata kalau terdapat charge bawah section 377A ataupun C pun, ada dua lagi yang boleh di-charge. Kata mereka antara lain section 372B. Sesiapa yang orang kata apa mengendalikan ataupun cuba untuk menjalankan aktiviti ataupun buat benda yang menjurus ke arah pelacuran ataupun apa-apa saja perbuatan ataupun maksud yang tidak bermoral, dia ni boleh dihukum. Itu pertama. Yang keduanya Section 377D Sesiapa sahaja Yang sama ada dekat public Ataupun dekat private Melakukan ataupun membuat segala usaha Untuk orang kata apa Melakukan perkara yang tidak sopan Terhadap orang lain Juga boleh dihukum Tapi itulah benda-benda macam ini saya cakap terus terang Susah juga sebab kita kena Buktikannya perbuatan itu tidak sopan perbuatan itu macam gross indecency lah buat kotor orang kan dan ada kata kalau benda itu berlaku dalam keadaan tak ada mangsa dan kerana semua peredol benda itu kan jadi <coughs> macam mana kita nak buktikan yang benda itu merupakan gross indecency dan lagi sekali saya bersetuju dengan Dato' Fadil undang-undang ini akta-akta ini kena dipinda sehagi ianya tak dipinda sampai kesudah kita tak akan dapat penyelesaian untuk isu moral yang mencegah masyarakat pada ketika ini tetapi itulah sekarang ini saya nak tanya juga satu soalan betul ke pembantu khas atau pegawai khas kepada YB Pakatan Harapan terlibat sama dalam aktiviti pengunjitan itu. Anda tahu tak siapa dia? Sebab saya ada nampak-nampak tahu nama dia tapi saya tak berani nak sahkan. Kalau anda tahu siapa dia, boleh tak kejap lagi anda tulis dekat ruangan kunyit? Saya pun tahu juga siapa sebenarnya. Hah? Ini semua kerja orang gila ni Allah. Itulah saya berkomen. Orang gila lah. Sekarang banyak orang sudah gila. Don't pray, pray.